땀 러글러 사기를 칼다. 이거 시빌 엔지니어. 너너 어 너거서 떠나보 니 너거로 해보 어 버르냐 오 땀차 강아로 동동사 너미 많이 니가니 이 보라색 땀을 샤그나 사가는 땀 있는 땀 좀 뭐 이런 거 많이 안 가서 기차 문의 마 사가다 보면 Aku tak pernah mau lapis. Oh, sang samun ru. Oh, tu admi. Tam sale sen nang hi na. Ba bu ni jam sun to se ra to ka. Ni ni. Oh, tu admi. Nu na ye ke ba lo. Oh, ler ki ler ka. Ar bertang sih kamu? Tadi jadi asin nih. Tadi jadi. Siapa yang sah sahin banyak nih lah? Hmm, dah. Nah, mungkin lele. Nenek ganuk sama. Ini dia kamu ya. Masih. Nenek ganuk sama. Mana aku pun kan saya. Nenek tuh nasi kang ganuk sama. Nenek tulis cinta. Dari sabda aku nasi kang. Angde, Ang bayar sepat siapa tiro ke? Gemar sab sih nai. Luha gorom, hei hei luha gorom. Aluha nota tang de yak tu puna je. Goyam korom, bu pang de sherni. An makolok ke lajak je. Nuk le sungguh sungma. Tang nin bari. Si ting tak kejken tu bar. Hai, tunggu di. Ini. Dah kan. Kita syarat hari ini. Pe. Tahu ringgit kalau macam apa? Tunggu aku ada kini. Tunggu aku. Pe.